Anda bersama saya Izwan Uthman dan ini berita utama malam ini. Pejabat Mufti sedang mengumpulkan pendapat asatizah tempatan dan dijangka mengeluarkan irsyad atau nasihat berhubung perang Israel Hamas. Penting untuk kepimpinan agama dan para asatizah kita untuk terus memberi bimbingan yang baik kepada masyarakat. Sekitar 500 rakyat asing sudah meninggalkan Gaza dan sekitar 600 lagi dijangka berbuat demikian hari ini. Salam sejahtera. Pejabat Mufti sedang mengumpulkan pandangan para asatiza untuk mengeluarkan sebuah irsyad berhubung konflik yang tercetus di Timur Tengah. Usaha itu antaranya menerusi forum kepimpinan agama yang diadakan petang tadi, anjuran Muiz bersama Pergas, RRG dan rangkaian belia asatiza atau AYN. Forum yang menghimpunkan 120 asatiza itu juga bertujuan memberikan pemahaman yang mendalam mengenai isu tersebut dari sudut pandang muslim tempatan. Ini selain memikirkan bagaimana pertubuhan-pertubuhan agama boleh bimbing masyarakat Islam tangani isu mencabar ini. Penting untuk kepimpinan agama dan para asatizah kita untuk terus memberi bimbingan yang baik kepada masyarakat bagaimana mereka dapat uh, menjalani ya uh, emosi ataupun menyalurkan emosi itu dengan cara yang bertepatan dengan prinsip-prinsip agama dan nilai-nilai agama terus bersifat berhikmah dalam memberikan respons yang mana respons yang terus membina dan memperbaiki keadaan bukan hanya di, di tempat konflik tapi juga di, di Singapura dan bukan sesuatu respons yang mungkin boleh menimbulkan isu-isu uh, lain ya yang yang mungkin uh, menghambat usaha masyarakat untuk membina masyarakat yang baik di Singapura Peranan Asatizah itu juga ditekankan dalam beberapa pembentangan yang disediakan termasuk oleh pejabat mufti dan pergas. Asatizah ini biasa dilihat sebagai sumber di mana masyarakat meluahkan perasaan kesedihan mereka dan sebagainya dan juga meminta pandangan dan pendapat pastinya banyak soalan-soalannya juga ditanya kepada para asatizah maka kita melihat adalah penting ya untuk asatizah memahami keadaan yang sedang berlaku ini dengan baik bukan hanya daripada pandangan agama tapi juga daripada sudut kemanusiaan geopolitik dan sebagainya Antara perkara tersebut dan perspektif berbeza mengenai isu berkenaan juga ditekankan dalam sesi dialog buat pemimpin masyarakat Melayu Islam bersama Menteri Undang-undang, Rangkap Ewal dalam Negeri K. Shamugam pada Sabtu lalu. Sesi sebegini dianggap penting kerana pemahaman mendalam mengenai isu tersebut perlu untuk mengelak tindakan dan kesan yang tidak diingini. Kita kalau lihat dalam uh, sejarah sendiri, uh, contohnya uh, 20 tahun RRG uh, memberikan kaunseling, kita dapati bahawa konflik palestin Israel ini menjadi satu faktor uh, yang utama yang mana anak-anak muda menjadi radikal. Jadi inilah masanya untuk kita memastikan anak-anak muda kita pertama mereka memahami konflik ini dengan sebenarnya. Latar belakangnya, sejarahnya, daripada segi politiknya kita sekarang ini bukan sahaja berada pada krisis uh, Gaza Palestin tetapi juga kita sedang melalui krisis media sosial dan sebagaimana kita tahu belia kita adalah pengguna utama kalau bercakap tentang media sosial dan kita pun fahami bahawa uh, informasi di media sosial itu di secara online itu bukan semuanya sahih dan kebanyakan yang kita dapati tentang krisis Gaza Palestin ini adalah maklumat-maklumat dari luar negara yang naratifnya itu tidak sesuai dengan konteks kita dan lebih membingungkan sebenarnya. Di acara ini juga para asatizah boleh memberikan pandangan mereka berkenaan kandungan irsyad menerusi kod QR yang disediakan. Pejabat mufti akan mempertimbangkan pandangan-pandangan itu sebelum mengeluarkan irsyad pada tarikh akan datang. Lebih ramai warga asing dan rakyat Palestin dengan dua kerayatan sudah meninggalkan Gaza menerusi lintasan Rafah hari ini dengan sekitar 500 orang sudah pun berbuat demikian. Mereka merupakan warga 15 negara termasuk Indonesia, Jepun, Britain dan Amerika Syarikat. Lagi sekitar 600 dijangka dibenarkan masuk ke Mesir menerusi lintasan tersebut hari ini. Sumber-sumber menyatakan sehingga 7,500 pemegang pasport asing akan meninggalkan Gaza dalam tempoh lebih dua minggu ini menyusuli perjanjian antara Israel, Mesir dan kumpulan Hamas. Pemerintah Indonesia sudah pun mengerahkan pasukannya dari Kahira ke lintasan Rafah untuk membantu usaha tersebut. Bagaimanapun, para pegawai menarik perhatian bahawa proses pemindahan itu mungkin dijalankan secara berperingkat. Ini bagi mengutamakan keselamatan semua pihak. Thailand pula menyatakan ia sudah memutuskan untuk menambah jumlah penerbangan bagi memindahkan rakyatnya dari Israel. Dalam pada itu angka korban penduduk Gaza kini sudah mencecah lebih 9000 orang. Hospital dan kemudahan perubatan terus bergelut untuk berusaha menyelamatkan mereka yang cedera parah. Ketua hospital Indonesia di Utara Gaza menyatakan jana kuasa utamanya kini tidak lagi berfungsi. Jana kuasa ini menyediakan tenaga untuk sistem pengudaraan di bilik operasi, satu-satunya stesen oksigen dan juga peti sejuk yang menempatkan mayat. Hospital ini juga dianggap tulang belakang dalam krisis kemanusiaan di Gaza. Ia juga merupakan hospital yang paling berhampiran dengan kamp pelarian Jabalia. Berpuluh-puluh lagi nyawa terkorban selepas Israel melancarkan serangan udara kedua dalam tempoh dua hari ke atas Jabalia. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memberi amaran serangan udara ini boleh dianggap sebagai jenayah perang ekoran jumlah korban orang awam yang tinggi dan tahap kemusnahan yang berlaku. Saudara, serangan-serangan udara ke atas kem pelarian dan hospital di Gaza adalah sebahagian daripada pengeboman besar-besaran Israel menyusuli serangan Hamas pada 7 Oktober. Serangan udara dan darat ini menyebabkan kemusnahan yang sangat luas di merata carikan Gaza. Para penganalisis menyifatkan siri pengumuman kali ini sebagai antara yang paling dahsyat dalam abad ke-21. Serangan udara Israel sudah memusnahkan dan merosakkan sehingga 44,500 jari bangunan di merata carikan Gaza sejak bermulanya pertempuran. Ini belum lagi mengambil kira serangan ke atas kamp pelarian Jabalia yang juga merupakan kamp pelarian terbesar Gaza yang menempatkan lebih 116,000 orang. Walaupun sebahagian besar bandar Gaza dan kawasan berdekatannya hancur musnah, Kebanyakan kemusnahannya tertumpu di bahagian utara Gaza. Gambar-gambar satelit juga menunjukkan bahawa sekurang-kurangnya 25% daripada semua bangunan di utara Gaza sudah hancur. Israel sudah berulang kali memberi amaran kepada para penduduk carikan Gaza supaya mengusungkan bahagian utara dan berpindah ke arah selatan. Namun demikian, Israel masih terus membedil selatan Gaza. IDF juga nampaknya marah ke wilayah Palestini dari tiga arah. Kenderaan berperisai masuk melalui sempadan utara Gaza berhampiran Laut Mediterranean serta berdekatan Beit Hanun yang terletak di pinggir bahagian timur Laut Carikan Gaza. Kawasan tersebut sangat terjejas dengan serangan udara Israel. Selain itu, askar-askar juga sudah mula bersedia berdekatan jalan raya utama jauh ke selatan Salah al-Din iaitu jalan raya utama utara selatan Gaza. Dan saudara seterusnya, syarikat kecil dalam sektor pengilangan makanan kini boleh mendapat akses kepada hub inovasi senti bagi menguji produk-produk baharu. Pencahnya selepas ini. Saudara, jika anda seorang kaunselor di Singapura, anda kini akan ada idea lebih jelas tentang kemahiran yang diperlukan demi mengembangkan kerjaya anda. Ini dalam usaha Kementerian Pembangunan Sosial dan Keluarga MSF membantu para kaunselor menajamkan pengetahuan mereka dan lebih penting lagi mengekalkan mereka dalam sektor khidmat sosial. Kaunselors are key to supporting individuals and uplifting families This was made especially apparent during the pandemic, where many faced mental health struggles, family conflicts, and stresses from having their livelihoods affected. Through your efforts in supporting families and helping them to bounce back, we have emerged stronger. Encik Mas Agus berkata pandemik juga membantu MSF mengenal pasti empat bidang latihan baharu untuk para kaunselor. Misalnya, menyediakan khidmat menerusi perbualan secara langsung atau email dan bukan bertemu dengan pesakit secara fizikal. Garis panduan yang jelas itu juga akan membantu para majikan. Para kaunselor mungkin memerlukan kemahiran yang tepat berdasarkan sekitaran tempat kerja mereka. Singapura kini selangkah lebih dekat untuk menyiapkan kemudahan ujian landasan kereta api yang pertama di Asia Tenggara. Landasan pertama daripada tiga yang dirancang di Pusat Ujian Kereta Api Singapura di Tuas sudah pun mula beroperasi. Ini merupakan satu daripada dua kereta api laluan Circle yang menjalani ujian di landasan Baharu sepanjang tiga kilometer yang siap dipina pada Julai lalu. Dalam perancangan adalah dua lagi landasan kereta api dan beberapa bangunan sebelum pusat ini dijangka siap sepenuhnya pada 2025. Apabila siap kelak, pusat ini berupaya menguji pelbagai jenis kereta api dan sistem kereta api dalam persekitaran serupa laluan-laluan MRT di sini. Pura. Memandangkan lokasinya di tuas jauh dari kawasan-kawasan perumahan, hujan ini dapat dijalankan sepanjang 24 jam. Syarikat-syarikat kecil dan sederhana SME dalam sektor pengilangan makanan dan sekitaran binaan kini boleh mendapat akses kepada hub inovasi sehenti yang terletak di Politeknik-Politeknik politeknik tempatan. Lagi dua pusat inovasi akan membuka pintunya kepada SME dalam industri-industri tersebut bagi membantunya menghasil, menguji dan memasarkan produk-produk baharu. Ini bukan ruang dapur yang biasa. Ia sebaliknya sebuah hak penyelidikan, bengkel dan tapak ujian. Semuanya di bawah satu bumbung yang dikenali sebagai Pusat Inovasi atau CUI. Di sini, para penuntut Politeknik Temasek boleh melakukan pelbagai jenis projek. Antaranya mencipta makanan untuk warga emas yang sukar mengunyah atau menukar sisa bijirin menjadi pasta. Dan kini, SME dari sektor pengilangan makanan berpeluang memanfaatkan kemudahan tersebut. Bagi syarikat Cosmood Health, ini bermakna dapat mengakses sumber yang diperlukan syarikat pemula agro makanan itu untuk membuat mie bagi para pesakit kencing manis. We are grateful to the COIs because they have all these equipments and we can use it sometimes free, sometimes at a very nominal fee syarikat itu juga mempunyai akses kepada idea dan tenaga manusia iaitu dua lagi aspek penting demi mencapai kejayaan. We work with the students provide them with the protein fiber materials and then they becomes our brain our hands to play with it and see what kind of functional food they can create from it. Politeknik Temasek kini bekerjasama dengan Politeknik Nian untuk membangunkan sebuah COI baharu bagi robotik dan automasi untuk sektor sekitaran binaan. Pengumuman mengenai kedua-dua pusat itu diumumkan Menteri Perdagangan dan Perusahaan Kan Kim Yong semasa satu acara teknologi tahunan. We recognize the challenges faced by SMEs to develop their own in-house R&D capability and facilities Hence, these COIs offer access to specialized equipment, labs, and training for product and process innovation. Dua pusat tersebut disertakan di bawah program Enterprise Singapore dalam usaha memupuk dan mengembangkan SME tempatan. Kini terdapat sejumlah 12 COI di Singapura, termasuk bagi sektor seperti elektronik, daya tenaga, alam sekitar dan air. Saudara jangan ke mana-mana dalam segmen analisis berita selepas ini kami kupas bagaimana memastikan laporan melakar hala Singapura benar-benar berkesan bagi golongan sasarannya. Saudara, penukaran pemikiran segenap masyarakat serta teguh kepada motivasi dan aspirasi untuk menghayati kehidupan lebih bermakna dalam mendaki tangga kejayaan. Inilah antara faktor yang boleh memastikan langkah-langkah yang diumumkan dalam laporan melakar hala tuju Singapura dilaksanakan dengan berkesan. Demikian menurut Zamil Penyelidik Kanan Dr. Muhammad Syamsuri Juhari. Dalam analisis berita malam ini, beliau mengupas bagaimana hala tuju Singapura boleh menjejas golongan pekerja yang mempunyai tanggungan anak. Jumaat lalu, pemerintah mendedahkan laporan melakar hala tuju Singapura yang menggariskan tujuh peralihan dasar atau anjakan utama yang perlu dilakukan negara. Satu daripadanya menyokong keluarga pada setiap tahap kehidupan. Ini melipatkan dukungan buat keluarga selain membantu mereka mencapai keseimbangan antara kerja dengan komitmen keluarga antara langkah yang dipertimbangkan termasuk memperuntuk lebih banyak cuti ke ibu bapaan bergaji, menambah tempat jagaan bayi berasaskan pusat, meluaskan pilihan khidmat pengasuhan anak serta menyesuaikan pelan tindakan di bawah skim Comlink Plus agar memenuhi keperluan berbeza setiap keluarga. Sekalipun semua inisiatif itu tersedia kelak, persoalannya bagaimana memastikan ia benar-benar berkesan bagi golongan sasarannya. Mindset change dan, dari dua-dua pihak. Jadi mereka harus berfikir yang bantuan itu harus di-customize diberikan mengikut uh, uh, situasi uh, pihak penerima. Saya rasa motivasi dan aspirasi ben, uh, juga bagi dua pihak mereka yang memberi harus bermotivasi untuk bukan hanya memberi, tapi untuk melihat pertukaran hidup juga. Uh, mereka yang menerima harus beraspirasi uh, dengan ikhlasnya untuk menukarkan uh, taraf dan tahap kehidupan mereka dan keluarga mereka. Dr. Syamsuri berpendapat kesedaran tentang wujudnya inisiatif-inisiatif untuk memperkasa kehidupan golongan ibu bapa pekerja tidak seharusnya menerusi pengumuman pemerintah sahaja. Sebaliknya, rangkaian sosial pekerja, terutama yang senasib dengan mereka, perlu untuk berasa yakin betapa bantuan dan inisiatif jika dimanfaatkan boleh meringankan beban. Bagi pihak majikan pula, Dr. Syamsuri berkata mereka harus faham bahawa pekerja akan lebih berdaya saing sekiranya mempunyai tahap kepuasan yang tinggi. Lantaran itu beliau berkata, majikan perlu mengurangkan jurang demi memupuk budaya kerja yang mesra keluarga. Banyak yang kita dengar tentang majikan di mana pihak atas memang uh, berhasrat untuk memberikan inisiatif untuk meringankan uh, uh, untuk memberikan lebih keselesaan pada pekerja tapi mereka yang berada di lebih bawah okey uh, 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 apa ni yang berada di supervisory position atau yang lebih rendah berfikiran berbeza sedikit pada mereka okey mereka dengar apa yang di atas mahu tapi mereka juga harus Uh, membuat pekerja lebih bekerja lebih keras. Namun, Dr. Syamsuri Akur, pelaksanaan inisiatif-inisiatif seumpama itu memberi tempias kepada kaki tangan lain khusus dari segi operasi. Betulkah ia akan uh, membuat uh, syarikatnya lebih produktif tanpa difikirkan tentang uh, Ubah suai yang perlu diguna yang perlu dilakukan kalaulah uh, diberikan inisiatif ini kepada pekerja sebagai pekerja saya harus faham kalau rakan saya seorang bapa baru perlu mengambil cuti untuk menjaga anak uh, dan saya saya harus faham dan dan saya harus galakkan. Pada dasarnya penting untuk mendakapi pendekatan yang melibatkan seluruh masyarakat. Bermakna bukan saja langkah-langkah sokongan seperti khidmat jagaan kanak-kanak perlu saling melengkapi aturan jagaan di rumah, juga sama penting adalah memastikan tiada segmen pekerja yang terkecuali daripada mendapat akses kepada inisiatif-inisiatif tersebut di sifat tugasan mereka. Pekerja yang gaji pendapatan, pendapatan harian atau Uh, mungkin frontliner kita juga uh, di mana uh, mereka diperlukan 24 jam, 24 7 kan? Uh, pekerja gig juga uh, di mana uh, pekerjaan mereka mengikut kontrak. Jadi, ini semua adalah golongan pekerja yang mungkin kita kurang memberi uh, perhatian. <laughs> ya yeah? jadi, seperti yang dikatakan, inisiatif ini harus uh, di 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 uh, diberi sama rata kepada semua uh, yang memerlukan. Untuk itu, bagi menyokong usaha mewujudkan tempat kerja dengan amalan mesra keluarga, garis panduan perikatan tiga pihak bagi aturan kerja fleksibel akan diperkenalkan tahun depan. Pasaran saham Asia ditutup tinggi sementara dolar Amerika melemah setelah Bank Federal Amerika memberi bayangan ia mungkin menghentikan kenaikan kadar faedah. Bank pusat itu mengekalkan kadar faedahnya buat kali kedua berturut-turut setelah menaikkannya 11 kali berturut-turut sebelum ini. Namun demikian ia masih membuka pintu untuk terus mengetatkan lagi dasar kewangannya jika perlu. China dan Amerika Syarikat akan mengadakan rundingan mengenai kawalan senjata nuklear pada minggu hadapan. Ini yang pertama seumpamanya sejak pentadbiran Presiden Obama. Perbincangan akan tertumpu kepada cara-cara untuk mengurangkan salah langkah berhubung nuklear. Ia bagaimanapun bukan menandakan permulaan rundingan rasmi untuk mengawal senjata nuklear masing-masing. Polis Australia memberkas seorang wanita yang disyaki terbabit dalam kematian tiga warga emas. Mereka dipercayai memakan hidangan cendawan beracun yang disajikan Erin Patterson. Menurut polis, Patterson didakwa memasukkan cendawan ke dalam hidangan beef wellington yang disediakan dan disajikan kepada ibu bapa mentuanya serta satu lagi pasangan. Dalam tempoh seminggu, tiga daripada mereka meninggal dunia dan serara dengan laporan itu tadi sekian berita untuk malam ini sehingga berjumpa lagi salam hormat